Thank you, Mafiosa. Thank you to Auntie Shaz. Thank you so much. Oh, my favorite adalah golden salted egg. Sama hong mama punya. This one, order 2 set untuk dia orang ni. Satu set memang tak cukup lah. This one. Alhamdulillah, siapa nak? Ini nak. Memang terbaik daripada ladang lah ni. Pernah ke Mafioso set up. Terima kasih. Maaf ya, so shell out. Dia punya ni. Ngak. Ngam ni. Sekejap ya. Siapa nak? Ya, ya. Oh, nampak. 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 Semua nak sofim. Khas. Syak yang paling terbaik. Thank you, Alhamdulillah. Eh, makan apa?